bersama dengan support daripada Siti Sarah. Okey, seorangnya Siti Sarah boleh pergi final tak? Boleh! Sarah! Okey, secara keseluruhannya malam ni persembahan Siti Sarah memang berpuas hati dan kan, apa yang anda semua harapkan kepada Siti Sarah sebenarnya? Kita orang akan terus menjumpa Sarah sampai insyaAllah masuk final lah! Siti Sarah final! Au! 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 Au!